kenapa kita pakai mesin ini? Itu kat mana? Kita masih kat hotel lah, dekat Ramada Meridian Johor Bahru. Ini adalah edisi khas untuk apa? Challenge! Challenge dia... Apa tu? Challenge apa kita nak buat ni? Tak tahulah apa. Sebab kita orang tak beritahu, dia kata tunggu je. Tapi hari ni, dia kata pakai biasa-biasa je. Jadi sebab ada uniform attire special. Nak tahu tak? Ting! Ting! Kita dah tukar pakaian dekat bilik kerja Ramada. Oh, ini tapi ni supervisor. Bos, supervisor. Ini room attendant ni attire. Selamat datang ke Ramada Meridian Johor Bahru. Kami sedia membantu anda. Apa challenge kita, bos? Hari ni korang kena bersihkan bilik hotel guest. Yang baru. Ya. Alamak. Rosaklah kuku ai. Baik. Baik, bos. Langkah pertama, berus bos. Sebelum memulakan tugas, kita akan diberikan demo lah. Kita punya senior tunjuk dulu. Mana semua kau? Okay, mula, then housekeeping. Kalau dia tak respon Housekeeping, test. So, kena buka ni lah. Untuk pencahayaan. Okay. Okay. Sambil tu, tengok kalau ada barang gas, kita perlu buat dulu sampah lah. First, kena collect sampah lah. Okay, sampah semua kena collect. Banyak kerja ni. Buka dalam kotor, masukkan dalam plastik. Lepas tu, boleh buat katil. Apa? Lepas tu, buka ni? Buka sebab kita nak tukar. Cadar baru. Semua buka, pillowcase apa, linen semua kita ni, buka. Ini macam semut ni, cabut dia apa? Ha, ya. Ni buat. Ni, ni saya tunjuk eh. Satu je. Yang ni biar. At least buat. Small matter. 5 minutes later. Ha, inilah challenge yang dimaksudkan. Biasa challenge main takro je kan. Tapi tu dah biasa bagi kami. So, hari ni, inilah challenge kami. Buat kerja rumah. Are you ready, Azlan? Tak boleh cakap. Kejap je. Gagal. Buka sini, buka Swiss. Kita buka kat sini. First, buang sampah. Buka Swiss. Okay? Okay. Ini sampah ya. Basket. Tak apa, supervisor deh. Mana lagi sampah? Eh, kejap. Tak, kena buka. Belum apa-apa. Saya sudah bumpul tu. Ha, sampah. Basket. Kita biar dia buat tu. Kita biar supervisor buat tu. Cepat ini. Wah. Ini bilik bergaduh ke apa ni? Buka langsir, buka. Ba, ada 5 bilik lagi ni. 5 bilik, sabar bos, sampah bos. Sampah bos. Sampah tak banyak. Ni, ada lagi ni. Mana bos? Okey bos. Okey. Kemar katil. Betul. Kau punya turn. 1 2 3 orang ni batas sana. Buang cara dulu. Ini kau kemas satu katil lah. Kemas satu katil. First! Buka cadar! Cadar hilang. Eh, kena buka dulu ni ke? Oh lah! Siapa anak dia belum kahwin lagi, bolehlah ambil saya. Bolehlah, Helis. Oh, Mak Albert. Panas bosku, tak boleh on aircon. Kita pasang cadar dulu. Ni yang mana ni? Oh, ni yang lubang. Ish. Bangkuk ayun. Lebuh boleh kan bilik kita kan? Eh, ni macam yang sama je. Ha. Kau punya. Rosak bulu mata. Aku pun boleh juga. A few moments later. Okay. Ha.
Ngam-ngaman. Gini. Idu lena. Okey, siap. Tutup dan sini panas. Mana lagi saya demi ni? Nak kemah ho. Mana? Jeng. Jeng dah siap. Cool. Milik. Siap. Okay, kalau nak nilai antara dua boleh. Inilah boleh tahan lah. Okay. Tapi untuk kekemasan, tapi saya lagi suka Elites. Yang ni pun boleh tahan juga. Boleh bagi. Boleh lah. Pada peratus, saya boleh bagi yang ni 8 per 10. Yang ni 5 per 10. Okey, tanya. Tanda pula. Logik lah. Aku lelaki. 8, weh. 8. Baru tahu, eh. Baru tahu susahnya jadi apa? Housekeeping kan, kemas bilik. Peringatan untuk orang suka orang di hotel, kita tolong, sama-sama tolong. Betul. Susah tau. Ha, satu bilik akak tu cakap 45 minit kalau bilik besar. Kalau biasa, 20 hingga 25 minit. Ini rasa macam lama. Bayangkan bukan satu bilik 20 kita, seorang satu katil je. Berpuluh. Okay. So, kepada anda, hargailah housekeeping dan hargailah bilik anda. Okay, so ini challenge kami. Selesai. Ya, ada lagi. Ada. Toilet. Okey, kita cuci toilet. Nangis buat apa? So, untuk STL 2019, kita dah selesai, betul? Keseluruhannya lah berakhir dengan challenge yang amat mengerikan ni. Terima kasih kepada semua yang menyokong STL Liga Premier, STL Champions Cup. Bye-bye, nak sambung kerja. Part-time Ramadan Meridin. Okey, kejap. Mana lagi?